mi. Noche.
Tambah mic ni, dia tambah yang keluar. Jo, jo. Dia kiri dia, dia tak tajam hang jo. Ya hanya. Seru hanya. Dia mian hai adu moti dak cai jing ti. Cai jing tak nyau. Kami jo bakar amoi tu. Cicikan, cicikan. Terus anjing cicit, cicit. Kenapa ni? Biasanya apa ni? Perut temun gila. Si, no, tanpa kuat. Perut temun gila. Yang ni bu acam anjing bak ni, tidak tiprung. Bu cium bak, bu ni, bu dah cium, bu dah cium. Bu pangcut cengang ni. Pangcut cengang anjing, anjing cia, cia. Cuba untuk bu mengenai bu cium. Ya tu, apa yang buat ayam? Untuk kacau ni dia. Lu dah cuci. Ayah ke, ayah tu lah. Baru, aku mau kacau ni dia. Tui pen lah. Kalau cuit kacau ni, bak kacau ni, bak kacau ni macam tu.